Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berpuas hati dengan proses penamaan calon yang berlangsung di 6 negeri dan pilihan raya kecil PRK Parlimen Kuala Terengganu hari ini. Beliau yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH menasihati semua parti yang bertanding agar berkempen secara berhemah. Alhamdulillah, saya tengok proses baik, aman, teratur dan calon-calon kemukakan dengan baik dan insyaAllah kita adakan kempen secara yang tersusun dan sopan dan beradab. Terdahulu, Datuk Seri Anwar Ibrahim hadir memberi sokongan kepada calon yang mewakili kerajaan perpaduan di kawasan Parlimen Gombak, Selayang dan Ampang melibatkan 9 Dewan Undangan Negeri Dun. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada Premier Sarawak Abang Johari Tun Oping dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor yang sudi hadir memberikan sokongan kepada calon-calon PH dan BN yang bertanding. Turut sama Setiausaha Agung Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir.